Huni tu apa? Ha? Bomoh? Dukun? Yang dapat tahu hati dan perasaan kau? Aku mencintainya dengan sederhana. Seperti kata kayu kepada api yang menjadikannya abu. Aku ingin mencintainya dengan sederhana. Okey, yang tu style. Nah, air ni kau minum, aku nak pergi mandi. Abang, Zizi nak tanyalah. Apa pendapat abang pasal si Muni tu? Okey tak? Tak adalah, Zizi bukan apa. Semua yang Zizi buat ni, semua sebab nak tengok abang happy, abang gembira, bahagia. Macam abang dengan Kak Janah dulu. Tapi itulah, Zizi sendiri tak tahu, tak faham kenapa abang boleh biarkan Kak Janah tu pergi macam tu je. Macam mana abang nak luahkan perasaan abang? Abang call dia tak nak jawab. Abang SMS dia tak nak reply. Abang nak jumpa dia, dia pun tak nak jumpa dengan abang. Jadi apa lagi abang nak kena buat? Ni, tak payahlah nak ungkit-ungkit. Benda dah lepas kan? Itulah orang kata jodoh. Kalau ada, ada. Tak ada nak macam mana, betul? Aduh, aku tak tahulah apa aku nak cakap dengan kau sekarang ni. Macam-macam lah hati aku, kau tahu tak? Kalau aku akan balik si Iqbal dengan Bettina tu, aku rasa macam nak belasah je diorang tu. Aku nak tumbuk muka diorang, lepas tu aku nak korek-korek biji mata dia. Murni, aku faham tu macam mana rasa sakitnya bila lelaki yang kita sayang keluar dengan perempuan lain. Aku faham tu. Yelah, masalah sekarang ni, bila makin aku nak jauh dari Iqbal tu, makin dekat pula aku rasa. Tapi dalam masa yang sama, aku rasa macam kosong lah dalam hati aku ni. Kenapa aku rasa macam tu? Kau nak tahu? Sebab kau ni memang dah gila, kau tahu tak? Malaslah nak layan kau. Eh, kau makan kat rumah aku je lah, eh? Ah, kau masak bukan sedap pun. Weh, Ayu nak jumpa akulah. Kat mana? Weh, apa pasal kau ajak aku datang sini? Kau ada plan something dengan Muklis, eh? Kau nak kenakan aku, kan? Baik kau cakap. Mana adalah. Muklis pun tak tahu aku datang jumpa kau ni. Lagi satu, kau kena ingat. Aku jumpa kau ni bukan sebab Iqbal. Iqbal? Muni, kau tahu tak? Percintaan tu, tugu kasih sayang kukuh, kolam sahabatan yang teguh, gunung setia kawan yang utuh, sungai kebahagiaan yang teduh, bersama susuri arus, gelombang, semua tu kena luahkan. Ya Allah, ni aku tak pernah dengar, tak pernah dengar ni. Sedap gila lagu rap ni, mana kau dapat? Weh, aku serius ni. Okey, aku tahu. Ni mesti pasal hubungan kau dengan Muklis, kan? Weh, kalau pasal tu aku susahlah nak cakap. Apsa pula aku dengan dia? Sekarang ni, aku dengan dia kawan di sekolah menengah, tahu tak? Ni, sekarang ni masalah kau dengan dia. Apa hal pula? Eh, kau tahu tak apa yang Muklis buat selama ni semata-mata nak tengok kau happy, bahagia, gembira. Ni lagi satu, kalau kau nak tahu, Muklis sebenarnya tak sanggup nak serahkan kau pada siapa-siapa pun. Muklis tu sebenarnya. Itulah, kau dah jodoh, tak ke mana. Kan? Iqbal. Saya Zizi, adik Iqbal. Hai.
Hari ini aku sedar bahawa janji itu jugalah cuma sebahagian daripada kata-kata. Dapat dirubah. Boleh juga untuk dilupakan. Memberi janji mungkin mudah untuk melupakan. Tapi menerima janji sampai mati diingati. Ada waktunya janji juga menjerut hati sendiri, semata-mata untuk kegembiraan orang yang kita cintai. Oh, patutlah saya terima awak tak nak jawab. Rupanya awak ingat saya ada fan dengan Zizi. Ha? Ha? Awak tak nampak ke muka kita orang ni sama? Kita orang ni adik-beradik awak. Cuba senyum sikit. Jangan over. Sama. Saya minta maaf ya. Eh, tak apa. Saya okey. Mana ada? Muni, kau tengok ni. Sebenarnya saya banyak benda nak cakap dengan awak ni. Okay, Ikuan, Zizi, saya minta maaf. Saya kena pergi. Jom. Tapi macam mana? Ada tak? Dia dah belah. Itulah dia, kelemahan Muklis. Dia sukakan kau, dia sayangkan kau, tapi dia tak nak cakap yang dia cintakan kau. Sebab dia takut kau akan jauh kalau dia bagitahu kau hal yang sebenar. Dia nak cintakan kau dengan sederhana. Dia sanggup berkorban sebab dia nak tengok orang dia sayang bahagia. Dia nak tengok kau hargai setiap saat, setiap masa walaupun bukan bersama dia. Ya Allah, kenapa sekarang ni semuanya kau buka? Sadari mengisi kekosongan hati. Kini kau pergi tinggalkan ku, lemasku dalam sepi. Hujan yang turun ke bumi membawa rindu yang menggurung. Kau biarkan ku oh sendiri malamku tanpa mimpi. Mengapa tangan kau lepaskan setelah hatiku kau tawar? Mengapa takdir memisahkan hanya ku cinta kau seorang? Mengapa tangan kau lepaskan setelah hatiku kau tawar? Angin malam bawalah cintaku menghapus rasa rindu.